Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan dan puan-puan, cik-cik semua. Terima kasih kerana sudi menyertai grup kita, iaitu grup belajar marketing, FB Ads dan sebagainya, termasuk IG Ads, TikTok, email dan sebagainya. Dan saya akan share setiap minggu. Kita ada sesi pembelajaran dan setiap minggu, dan mana kala 2 minggu sekali kita akan ada sesi live macam ulang kaji sikit, macam tu, insyaAllah, kalau tak ada masalah. Okay, untuk first pengenalan, kita pergi kepada funnel marketing. Ya, benda ni semua orang kata ni kalau dah pergi kelas memang dah biasalah, tapi apa salahnya kita ulang kaji balik. Okay, kita ada beberapa funnel. Saya ambil funnel marketing yang ini sebab senang. Sebab apa? Sebab senang kita nak buat creative ads yang berdasarkan funnel-funnel yang kita tengok ni lah. Contohnya funnel yang saya ambil ni, dia ada 5 saja. Senang: awareness, consideration, conversion, loyalty dan advocacy. Okey, kita pergi pada awareness. Okey, awareness ni more kepada iklan untuk stranger. Untuk stranger, sebagai contohnya iklan yang tidak orang kata dia more kepada iklan sharing lah. Sebagai contoh, macam saya buat untuk kelas-kelas kelas-kelas marketing digital ni, ataupun untuk servis saya buat macam sharing digital kan. Perlu menggunakan marketing digital era sekarang, terutama sekali ketika pandemik ini berlaku. Itu sharing saya kepada strangers. Maksudnya iklan yang saya buat memang target untuk orang yang tak kenal saya pun. Dia tak kenal saya pun. Jadi memang kiranya kita buat satu kolam. Daripada awareness ni kita buat satu kolam yang mana dia punya behavior, dia punya audience, dia punya orang kata yang seakan-akan memang yang target kita lah, yang berminat dengan kita. Jadi contohnya iklan awareness sebagai contoh lah, kalau kita buat gym ataupun kita ada satu program kesihatan, kita share tentang cara perbezaan antara orang kata exercise kardiovaskular dengan exercise membina muscle. Sebab dia setiap exercise tu dia ada perbezaan betul. Kalau yang bahagian gym mesti tahu benda ni kan, betul tak? Okay, jadi perbezaan tu kita share kepada strangers. Kita buat iklan secara orang kata pengkongsian supaya dapat engagement, reach yang tinggi. Jadi dia tak perlu nak selit sangat kita punya servis dan sebagainya. Tapi kalau nak selit sikit-sikit tak ada masalah. Cuma dia punya orang kata objektif iklan awareness ni memang untuk stranger yang tak kenal kita, dan kita nak spread lebih luas lah, supaya stranger yang target audience kita tu masuk dalam kolam kita. Okey, manakala kita turun kepada consideration. Okey, consideration ni more kepada iklan yang kita dah engage kepada orang yang dapat iklan yang first kali, awareness. Sebagai contoh lah, kalau saya sebagai contohnya, kita buat iklan contoh awareness, kita buat iklan yang tadi tu lah, perbezaan antara ni antara aktiviti kardiovaskular dengan muscle. Okay, untuk consideration kita share pula macam mana nak macam mana cara yang betul untuk buat, orang kata untuk lakukan aktiviti untuk, contohnya untuk tingkatkan kardiovaskular macam mana. Ini step-step dia, dan kita terangkan step tu terus kepada kita punya produk lah. Macam tu. Kita engage kepada yang awareness tadi, yang atas ni. Maksudnya iklan ini stranger, ini yang masuk kolam awareness kita ni. Okey, untuk seterusnya pada conversion. Okey, conversion ni special sikit. Kalau kita jual produk, sebagai contoh, kalau kita jual produk yang memang kita baru sangat jual produk. Okey, memang baru, orang kata tak ada branding lagi. Bukan tak ada branding lah, maksudnya branding mau nak start up, better terus, ini paling banyak sekali lah, kita terus buat iklan menjual terus. Okey, lepas kita, ini memang conversion ni memang iklan menjual, maksudnya direct to the point.
apa kita nak bagi dekat klien, prospect atau customer. ha, Memang direct to the point. Memang untuk yang awal ni memang perbanyakkan yang ni. Perbanyakkan yang ni supaya bahagian loyalty dan advocacy tu ramai. Samping tu consideration dengan awareness kita run sikit-sikit lah. Tapi bila sampai satu tahap yang mana kita pun dah ada loyalty customer pun dah ada ramai, kita pun dah ada kita punya orang kata duta-duta, jadi kita more kepada awareness. Kita akan conversion ni, iklan conversion yang banyak ni, contohnya kita spend 100, conversion 20-20, consideration 20 ni 20. Okey, kita akan ubah yang atas ni. Itu bila sampai satu masanya yang kita yakin yang kita boleh run iklan untuk brand awareness dah. Sementara tu masa kalau kita nak start up, memang terus kepada iklan conversion dulu. Memang ini cara orang kata nak dapat duit cepat lah, daripada kita membazir duit marketing bahagian atas ni dulu. Yang ni memang kena buat, tapi ada sampai masa je, sambil je. Sebab conversion ni penting. Sebab conversion ni lah yang akan bawa masuk duit kepada kita punya company. Okey, untuk loyalty, funnel marketing, loyalty pun kita kena buat iklan juga. Untuk loyalty ni mana iklan ataupun ads ataupun program untuk orang-orang yang dah pernah jadi klien kita, pernah jadi klien kita dan pernah repeat banyak kali pun, kita ada kita punya program tersendiri lah. Okey, untuk advocacy ni paling best sekali, yang mana klien kita sendiri yang menjual produk kita. Maksudnya dia akan jadi duta lah, dia akan jadi dropship kita dan sebagainya. Okey, itu sahaja untuk funnel marketing. Memang simple, dan setiap peringkat ni ada cara creative ads yang masing-masing yang perlu kita kuasai lah. InsyaAllah itu kita akan dalam group ni kita akan ajar juga. Kita akan ada syllabusnya. Okey, nanti saya akan share juga syllabus dia dalam bentuk ni lah, dalam bentuk tulisan dekat dalam group nanti, insyaAllah. Okey, untuk video pertama setakat ni saja. Esok pula untuk video yang akan datang, kita akan pergi kepada satu persatu objektif FBX. Okey, kita akan pergi ke FBX dulu, sebab FB paling major untuk orang buat ads lah. Kita akan belajar satu-satu.